Lepas makcik dah amalkan, makcik tak pernah kena sesama batuk. Nama Faridah binti Mustafa, umur 67. Asal dulu sebab tengok Ustaz Hanafi makan, lepas tu kan dia ada sakit, tengok dia makan tambah sihat. Tu yang makcik terus buka hati nak cuba. Masa tu belum lah fikir nak untuk baik apa pun. Tapi makcik tahu rasa lepas makcik dah amalkan, makcik tak pernah kena sesama batuk. Kalau masa yang COVID tu pun makcik kena dah last tu. Tapi ringan-ringan je. Alhamdulillah.